daripada skill contohnya berkenaan dengan robotik. Sebab bagi saya robotik ni, robotik ialah zaman mereka. So ini adalah satu kelebihan bagi mereka. Mereka belajar awal benda ni berbanding dengan yang lain. Pertamanya credential lah. Kita nampak Jazro ke depan dalam memperjuangkan pendidikan berkenaan dengan robotik dan juga capaian di Terengganu, kebanyakannya di KL, Selangor. Tapi kita banggalah ada sesuatu di Terengganu, Terengganu Branch, yang boleh kita bawa juga anak-anak Terengganu ni maju ke depan lagi. Saya lebih suka kalau sesuatu itu adalah praktikal. So bagi saya kemahiran robotik dia datang juga dengan coding So bagi saya ada satu mindset yang boleh dia tanam kepada dia berkenaan macam mana nak bawa perkara teknikal ni untuk dilaksanakan menjadi sesuatu. Saya suka kalau ada competition tadi. Perbanyakkan lagi sesuatu yang mereka pun look forward tu. Lepas tu di competition sebab itu macam replicate real world, real situation. Dalam pembelajaran ni sentiasa dalam protected environment. So kita nak dia tested dalam stress environment dan tengok hasil dia tu. Universe tu boleh saya tahu tu boleh membantu juga. Sebab kadang-kadang saya suka go through juga apa yang dia belajar tu. At least saya tanya topik ni faham ke tak. Supaya kalau tak ada ada part yang kurang tu boleh top up kemudian.